Buma. Terima kasih di Laila di Angkasa Puri. Salam hormat dan salam sejahtera. Kemudahan infrastruktur pelancongan dan pengangkutan di Bandaraya Miri wajar diberi perhatian sewajarnya dalam memastikan fasiliti sedia ada mampu memberi manfaat sepenuhnya kepada rakyat. Menurut Ahli Parlimen Miri, Dr. Michael Tiu Yu Keng, ini kerana terdapat beberapa lokasi menarik di sekitar Miri kini telah diambil alih oleh syarikat persendirian. Dr. Michael Tiu Yu Keng berkata antaranya lokasi seperti Pantai Tanjung Lobang dan tapak lapangan terbang lama Lutong. Ujar beliau, ia menyebabkan kawasan-kawasan popular itu tidak lagi dapat digunakan sepenuhnya oleh orang awam seperti sebelumnya, termasuk sukan permotoran dan paragliding. And so our new minister should come in and say that Tanjung Lobang Beach, whatever is returned, must be given back to public, so that the public can go in, you know, weekends go for barbecue, evening go for swim. The other one is a long jetty. Two beautiful long jetties. Everybody go there for holiday. Walk into the sea. You can see that last time even got light. People go fishing. And the jetty was used by the scuba diving club and company to do the scuba diving. Even then, it had been sold. And there's no maintenance now. Bercakap dalam sidang medianya di Miri, tindakan kerajaan negeri menjual tanah di lokasi-lokasi berpotensi dibangunkan kepada syarikat persendirian hanya akan merencatkan industri pelancongan di Miri. Dr. Michael dalam pada itu berkesempatan mengucapkan tahniah kepada Datuk Lee Kim Shin atas pelantikan sebagai Menteri Pengangkutan Sarawak dan Datuk Sebastian Ting Chiu Yu sebagai Menteri Muda Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan. Katanya ia merupakan satu berita baik buat warga Miri dan berharap kedua-dua wakil rakyat dapat mengambil kira pelbagai isu berkaitan pelancongan dan pengangkutan bagi menambah baik perkhidmatan sedia ada. Ini termasuk mengaktifkan semula pusat pelancongan seperti Muzium Petroleum yang telah berhenti beroperasi sekian lama selain keperluan untuk menggantikan terminal bas sedia ada. Yayasan Buah Pinggang Kuching menerima peruntukan RM135,000 bagi pembelian 3 buah mesin dialisis selain turut digunakan untuk pelbagai perbelanjaan yayasan berkenaan. Sumbangan berkenaan telah disampaikan oleh Ahli Parlimen Stampin Chong Cheng Jin. Menurut pengasas yayasan tersebut, Datuk Tay, setakat ini yayasan tersebut memiliki lebih 70 buah mesin dialisis yang menampung hampir 180 pesakit buah pinggang. Justeru beliau memberitahu yayasan itu memerlukan 31 buah mesin dialisis yang baharu untuk memenuhi keperluan pesakit buah pinggang yang kian meningkat. Beliau berkata demikian pada sidang media di yayasan berkenaan di Kuching. Rakyat kini tidak lagi perlu ekspresi semangat kenegaraan melalui parang atau keris seperti Rosli Dobi, tapi cukup dengan menghayatinya, mengenang semangat pahlawan Melayu yang dilabel penderhaka di mata British itu. Pengurus Besar Amanah Hairat Yayasan Budaya Melayu Sarawak, Datuk Sanib Said, tidak mahu generasi hari ini melupakan jasa-jasa pahlawan lampau. Jelas Dato' Sanib, walaupun sekadar mampu diungkapkan dalam seni syair dan puisi, namun cukup memadai bagi membuktikan masih ada peniup semangat kenegaraan antara masyarakat moden. Dato' Sanib berkata demikian pada majlis penutupan pertandingan akhir Saimbara Deklamasi Puisi Bulan Kemerdekaan Peringkat Negeri di Kuching. Dalam pertandingan itu, peserta dari Limbang, Khalid Hussein Tuah, muncul juara dengan membawa pulang wang tunai RM1,000 dan sijil pengiktirafan. Khalid mengalahkan 7 peserta lain sekaligus mewakili Sarawak pada peringkat kebangsaan kelak. Turut hadir pengarah RTM kawasan Sarawak, Zainal Abidin Asri Abdul Wahid. Di Miri, 6 buah rumah teres satu tingkat hangus terbakar dalam kejadian kebakaran yang berlaku di lorong 20 Taman Tunku semalam.
Ketua Jabatan Bomba dan Penyelamat Zon Miri, Penguasa Kanan Bomba 1 Lau Poh Kiong mengesahkan demikian dalam satu kenyataan berkata 4 daripada 6 rumah yang terlibat telah terbakar 100%, manakala 2 buah lagi masing-masing terbakar 50% dan 10%. Jelas beliau, sepasukan anggota daripada Balai Bomba dan Penyelamat BBP Miri dan BBP Lopeng bersama jentera dan unit Perkhidmatan Bantuan Kecemasan Perubatan EMRS bergegas ke lokasi kejadian bagi memadam kebakaran selepas menerima panggilan kecemasan pada pukul 3.46 minit petang. Lau selaku komander operasi berkata, rumah yang terjejas kebakaran terdiri daripada lot 3919, 3920, 3921, 3922, 3923 dan 3924. Katanya kebakaran itu tidak melibatkan sebarang kemalangan jiwa dan telah dikawal daripada terus merebak. Operasi pemadaman tamat sepenuhnya pada pukul 6.38 minit petang. Kerajaan negeri akan memperuntukkan bantuan dana khas bagi ibu yang baru bersalin untuk membantu mengurangkan beban tanggungan ibu dan bayi yang baru lahir di negeri ini. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata jumlah peruntukan dana khas itu akan diumumkan pada pembentangan Belanjawan Sarawak pada penghujung tahun ini. Jelas beliau, bantuan dana tersebut akan diberi bagi menanggung kos rawatan dalam tempoh 3 bulan berpantang selain meringankan beban membeli keperluan bayi yang baru dilahirkan. Beliau berucap pada Majlis Perasmian Hari Inovasi dan Integriti Tanah dan Survei Sarawak HIITS Jabatan Tanah dan Survei 2019 di Kuching. Pada majlis sama, Jabatan Tanah dan Survei JTS berjaya menyelesaikan majoriti kes-kes tertunggak yang melibatkan perkhidmatan utama JTS. Pengarah JTS Sarawak Zaidi Mahdi berkata, kejayaan itu dicapai menerusi pelaksanaan inisiatif Go Current Exercise yang mula dilaksanakan pada tahun 2017 yang diterapkan dalam setiap prosedur dan proses perkhidmatan. Jelas Zaidi, antara kes tertunggak adalah Application for Variation Title Condition AVTC yang mempunyai 596 kes pada tahun 2017 kepada 98 kes pada tahun 2019. Manakala bagi kelulusan pelan bangunan mempunyai 1,400 kes tertunggak pada tahun 2017 kepada hanya 51 kes pada tahun 2019 yang belum diselesaikan. Namun secara keseluruhan, kedua-dua kategori ini adalah masih dalam tempoh petunjuk prestasi utama KPI. Sementara itu, turut memaklumkan JTS yang berperanan sebagai pendaftaran surat cara tanah dalam satu hari atau one day registration yang telah dilaksanakan secara konsisten sejak tahun 2010. Ia akan menambah baik dengan menetapkan KPI same day registration yang bakal dilancarkan pada tahun depan. Same day registration adalah projek JTS bagi membolehkan surat cara diproses dan didaftar pada hari yang sama bagi menjadikan Sarawak peneraju utama kepada pendaftaran transaksi urusan tanah terbaik dunia. Pendaftaran surat cara tanah merupakan salah satu kriteria di dalam penentuan ranking Ease of Doing Business oleh Bank Dunia. Zaidi berucap demikian pada Majlis Perasmian Hari Inovasi dan Integriti Tanah dan Survei Sarawak Jabatan Tanah dan Survei 2019 di Kuching. Sarawak bakal memperhebat lagi ekspor produk makanan ke Singapura. Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah, Dato' Amar Douglas Ugambas berkata, ke arah itu kementeriannya memperkukuh kerjasama dengan rakan sejawat di Singapura, terutama sekali menerusi penyelidikan dan pembangunan dalam sektor pertanian. Dato' Amar Douglas berkata demikian kepada pemberita selepas menerima kunjungan daripada Menteri Kanan, Kementerian Perdagangan Industri dan Kementerian Pendidikan Singapura, Chee Hong Fat, di pejabatnya di Wisma Bapa Malaysia di Kuching. Sehubungan itu, beliau berkata pelbagai inisiatif bakal dilaksana termasuk memperkenal lebih banyak syarikat peneraju tempatan, terutama melibatkan promosi produk yang mempunyai permintaan tinggi seperti ikan empurau, durian dan ternakan. Dato' Amar Douglas turut optimis dengan adanya Pejabat Pelancongan dan Perdagangan Sarawak, Singapura Status yang dilancarkan di Republik Berkenaan baru-baru ini bakal merancakkan lagi sektor pengeksportan Sarawak. Dalam perjumpaan yang berlangsung lebih satu jam tersebut, kedua-dua menteri turut berkesempatan berbincang mengenai pembangunan industri pertanian di Sarawak dan Singapura.
Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS telah menerima sijil akreditasi sebagai pusat peperiksaan dan latihan kompetensi daripada Unit Merenew Electric EIU di bawah Kementerian Utiliti Sarawak baru-baru ini. Naib Chancellor UNIMAS Profesor Datuk Dr. Muhammad Kadim Suaidi berkata ini membolehkan UNIMAS untuk menawarkan sijil program kecekapan dalam tiga bidang kepada mahasiswa UNIMAS dan juga orang awam. Bidang berkenaan adalah Wireman Second Grade, Wireman First Grade dan Churchman Level 4. Jelasnya, melalui program berkenaan, orang awam yang menyertainya akan berpeluang untuk mengambil bahagian dalam program kecekapan selain merasai pengalaman proses pengajaran dan pembelajaran dalam persekitaran universiti. Manakala bagi mahasiswa UNIMAS, mereka bukan sahaja mempunyai ijazah dalam bidang kejuruteraan tetapi juga mempunyai pilihan untuk mendapatkan sijil kecekapan selepas tamat pengajian. Beliau berucap demikian pada Majlis Perasmian Persidangan Kejuruteraan ke-12 NKON 2019 di Kuching. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Untuk berita seterusnya, kembali bersama Dilaila di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih, Bu.